Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua rider-rider Kapcai di luar sana. Khasnya kepada rider Johor Darul Takzim. Saksikan perjumpaan khas, penampilan khas, motor-motor airbrush, Ilah Saat Session U3 Shah Alam, Selangor di Carnival Permotoran SJTC pada 30 dan 31 Mac 2019 di Stadium Tertutup Pasir Gurang. Are you ready, rider semua? Jumpa anda di sana.